KPM。The Hello, Assalamualaikum dan selamat petang kepada anda semua yang masih lagi setia bersama dengan saya Wani Keri dalam sukses SPM 2021 di petang hari ini. Sekarang ni kita relax-relax sikit kerana kita akan belajar satu subjek yang agak menarik yang Wani sendiri pun suka subjek ni iaitu subjek pemprosesan makanan. Tapi sebelum anda nak tahu apa tajuk yang telah dipilih dalam subjek hari ini, Wani nak pesan kepada anda semua untuk sentiasa patuh pada SOP, sentiasa pakai hand sanitizer pakai pelitup muka dan jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya satu meter. Alright, jom kita nak sambung dengan mengenali guru kita pada hari ini untuk subjek pemprosesan makanan. Jadi jom kita saksikan dulu profil guru kita. mempunyai 14 tahun pengalaman mengajar dalam subjek ini. Jadi jom kita bawakan ke studio sukses bersama dengan kita, Cikgu Nur Rumaizah. Assalamualaikum, apa khabar Cikgu? Waalaikumsalam Wani. Ah, Cikgu Rumaizah ataupun lebih ingin dikenali sebagai Cikgu Mai. Ya. Yeah. Comel nama itu Cikgu. Selamat datang ke studio sukses hari ini. dan ini merupakan see. kali pertama kita bersua. Yeah. Ah, dan untuk subjek pemprosesan makanan ini, sebentar saja lagi Wani nak tanya Cikgu, kenapa penting kita belajar subjek ini dan apa yang menarik tentang subjek ini. Jadi sekarang ini nak ajak cikgu untuk pergi ke meja istimewa di sebelah sini untuk kita sama-sama membuat sanitasi tangan okay. sebagai langkah pencegahan. Silakan cikgu. Alright. Wan, ini pun pakai. Dan sebagai ingatan untuk anda semua dan cikgu juga, kita akan terus kekal memakai pelitup muka sepanjang rancangan ini berlangsung. Jadi, jom cikgu. Mungkin cikgu boleh uh, perkenalkan kepada mereka subjek pemprosesan makanan ini dan apa tajuk yang telah dipilih dan mengapa, cikgu? Okey, terima kasih, Wani. Um, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Um, subjek pemprosesan makanan merupakan salah satu subjek... Uh, vocational yang menekankan kepada kemahiran kepada murid sebab kerajaan rasa kita kena bagi kemahiran kepada um, mereka yang lebih berminat kepada aktiviti hands on. Uh -huh. uh, ada banyak sebenarnya subjek vocational yang ni, uh, mata pelajaran vocational a uh, pemprosesan makanan ini lebih menumpukan kepada makanan terproses uh -huh. yang kita akan buat bungkus dan pasarkan kemudian. Okey. Ah uh, makanan berbungkus yang biasanya dekat industri kalau targetnya Uh, selepas habis uh, belajar murid boleh buka bisnes uh -huh. ataupun bekerja di kilang-kilang makanan yang besar. Okey, atau lebih uh, terperinci kita boleh kata sesiapa yang uh, ingin memasuki bidang uh, F&B boleh lah kan cikgu belajar subjek ni. So uh, macam mana? F&B sebenarnya lebih kepada subjek catering dan penyajian, uh -huh. tapi uh, boleh tak salah untuk mereka belajar sebab kita ada subjek macam hari ini yang kita akan belajar, bakery. Uh -huh. Jadi, murid uh, dapat kemahiran untuk menghasilkan produk-produk bakery. Uh -huh. Jadi, boleh kalau mereka nak pergi ke FMB boleh. Okey, hari ini bakery iaitu pemprosesan bakery, confectionery dan kuih tradisional. Wah, wah, wah dengan nama tu macam menariknya cikgu. Jadi hari ini mesti kita akan tahu cara nak menghasilkan semua itu ya cikgu. Jadi sekarang ini kita nak dengarkan dulu pandangan calon SPM mengenai subjek pemprosesan makanan. Mari kita dengarkan. Didik TV KPM Assalamualaikum, saya Na'alai Ismaila Nami Timur Mahiri daripada SMK Jengkel Pusat 2 Maran Paham. Saya merupakan pelajar tingkatan 5, calon SPM 2021 yang mengambil subjek MPV Pemprosesan Makanan. Saya meminati MPV kerana ingin menjadi usahawan yang berjaya. Antara amali yang saya minat dalam modul 3 ialah coklat salutan kerana dalam amali tersebut perkara yang perlu dibuat ialah menghias coklat salutan menggunakan coklat koko putih. Saya berharap apa yang saya pelajari dapat membantu saya untuk menjadi seorang usahawan yang berjaya kelak. Assalamualaikum, nama saya Mama Afiq Kuan Yubi Azlan dari SMK Jengka Pusat 2 Maran Pahang. Saya merupakan pelajar Ketan 5 SPM 2021 yang telah mengambil subjek pemprosesan makanan MTV. Saya dapati dalam mode 3 ini agak suka ialah karipap kerana cara pembuatannya perlu sempurna. Klaim pastry tidak bocor, teksturnya masih rangup dan berperisa. Harapan saya ingin cemerlang SPM 2021. Assalamualaikum. Saya Aina Afrina binti Ibrahim daripada SMK Jengka Pusat 2 Maran Pahang. Saya merupakan pelajar tingkatan 5 calon SPM 2021 dan saya mengambil subjek pemprosesan makanan. Perkara yang sukar uh, untuk saya ialah uh, roti ban berinti kerana saya perlu memastikan roti ban berinti gebu, seragam dan berlemak. Harapan saya, saya ingin berjaya dalam bidang prosesan makanan dan dapat menjadi inspirasi untuk para pelajar di luar sana. Didik TV KPM Roti bom berinti, kari pap ada, coklat ada, semua makananlah disebut oleh calon SPM kita dan rata-rata mereka ingin menjadi seorang usahawan yang berjaya. Wah, wow, sama samalah kita doakan mereka sebab kita tahu subjek ni dia perlukan skill lebih tinggi, betul, betul cikgu? Betul. Dan bukan calang-calang orang yang mengambil subjek ini. Jadi kita dah dengarkan pandangan mereka, cikgu pun dah jelaskan apa yang akan kita pelajari. Jadi sekarang ini sebelum kita teruskan, ah, Wani nak bagi anda bersedia dengan kita berehat dulu seketika dan kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM TV KPM Bertemu kembali dalam Sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Keri dalam subjek kita hari ini, Pemprosesan Makanan. Aha, satu subjek Wani gemari juga. Ha, walaupun dah banyak kali Wani belajar subjek ini tapi Wani tetap lagi nak belajar subjek ini sebab dia sangat menarik cikgu dengan topik yang berbeza-beza. Jadi sekarang ini cikgu, bukan kita berdua saja yang akan bersama di studio kerana kita akan memanggil enam murid bersama dengan kita dari dua sekolah yang berbeza. Jadi jom kita bawakan mereka semua ke studio. Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Apa khabar semua? Semua sihat? Selamat sejahtera. Sehat. Wow, Penuh sehat. bersemangat anak murid cikgu hari ini. Okey. Di sini kita nampak ada um, seorang, ada satu kumbang di sini. ya. Ha, iaitu kita ada Aikal. Jadi kita nak minta Aikal mulakan dulu perkenalkan nama Uh, sekolah mana dan juga cerita-cerita Aikal. Silakan Aikal. Assalamualaikum uh, Cikgu. Saya Muhammad Aikal bin Muhammad Insan daripada Sekolah Sekolah saya Sains Nilai. Saya bercita-cita ingin menjadi usahawan yang berjaya. Usahawan yang berjaya. Okey, oh, terima kasih Aikal. Kita Tuan nak tanya Teh Yan. Silakan. Hai, nama saya Teh Yan dari SMK Putrajaya cita-cita saya ialah nak jadi seorang baker. Baker. Wow, menarik. Dan seterusnya kita ada Batrisha. Assalamualaikum. Selamat hari. Nama saya Batrisha Afrina. Saya dari sekolah SMK Presiden Wansa. Cita-cita saya ingin menjadi guru MPV. Oh, seperti Cikgu Mai. Oh. <laughs> Okey, sama-sama kita doakan. Seterusnya kita ada Ain. Hai assalamualaikum. Nama saya Nur Ain Atika binti Ameesni dari sekolah SMP Puteri Titiwangsa. Cita-cita saya nak jadi chef. Chef. Wow, hebat. <laughs> Alright, terus kita ada Syamin. Ha, Syamin agak-agak apa cita-citanya Syamin ya? Hai, assalamualaikum. Nama saya Syamin Farisha binti Syerwasah. Saya dari sekolah Menengah Kebangsaan Puteri Titiwangsa. Am, cita-cita saya ingin menjadi seorang anggota polis anggota polis yang boleh buat bakery dan macam-macam. Wah, hebat tu. Dan akhir sekali kita ada Iza. Assalamualaikum, nama saya Nur Iza Zafira binti Brazi dari Cola Energy Puteri Tuasse kita-kita saya jadi usahawan berjaya. Usahawan yang berjaya. Okey, hebat-hebat anak murid Cikgu hari ini bersama dengan kita dan sekarang ini kalau anda sudah bersedia, sila tunjuk di depan kamera thumbs up macam ni dan senyum paling panjanglah di depan kamera kalau dah bersedia. Okey, alright. Jadi jom kita mulakan sesi pembelajaran kita untuk pemprosesan makanan bersama dengan Cikgu Mai. Silakan Cikgu. Terima kasih Wani. Okey, hari ini saya Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Uh, saya hari ini saya akan mengajar MPV pemprosesan makanan. Kod kertas kita 7203. Okey, eh uh, seperti yang semua sedia maklum, untuk uh, ke, ma, mata pelajaran vocational, uh, sebahagian daripada markah diambil daripada amali semasa di dalam kelas dan uh, sebahagian lagi markah diambil daripada kertas peperiksaan. Jadi hari ini kita akan tumpukan kepada cara untuk menjawab soalan. Mm Okey. Hari ini cikgu akan ajar modul tiga iaitu pemprosesan bakery, confectionery dan kuih tradisional. Seperti yang kita nampak kat sini, produk bakery ada empat aa, produk kita hasilkan iaitu donat, roti ban, muffin dan pizza. Confectionery dia lebih kepada manisan. Kita ada aa, pemprosesan coklat salutan, coklat dan, aa, dan coklat acuan. Dan kita juga ada kuih tradisional, kita ada pau dan juga kari pap. Okay, jadi standard pembelajaran, iaitu um, objektif pembelajaran kita, kita ada lapan. Kita akan go through satu-satu sebentar lagi sambil kita uh, teruskan kita punya pembelajaran pada hari ini. Baik. Okay, jadi yang pertama, uh, apa yang murid perlu boleh buat selepas belajar uh, modul tiga ialah mereka sepatutnya boleh menyenaraikan bahan mentah dan juga alatan memproses. Senaraikan saja. Okey. Okey. Contohnya, sekarang ni saya tunjuk dulu bahan dan alatan apa beza dia. Bahan kalau kita bermula dengan mentega, bila habis amali kita dah tak dah tak jumpa mentega. Dia berubah menjadi produk lain. Lepas tu kita ada peralatan, kalau kita guna dia sebagai mixer, dia berakhir masih lagi mixer, dia tak berubah. Okay, bahan dia akan bertukar. Mixer masih lagi kekal bentuk dan fungsi dia. Kalau bahan, lepas kita guna, dia akan berkurang. Tapi kalau peralatan, dia tidak akan berkurang. Okay, itu beza bahan dan peralatan. Soalan saya yang pertama hari ini. Okay. Siapa boleh jawab? <laughs> Wani lah saya tanya Wani. Alamak cikgu. Cikgu nak tanya apa tu cikgu? Okey, soalannya. Uh, plastik pembungkusan. Uh -huh. Bahan atau alat? Plastik pembungkusan. Uh, Wani rasa alat tu cikgu. Alat kalau uh -huh. saya beli 100 bungkus plastik uh -huh. dan wani gunakan untuk bungkus roti okay. adakah plastik saya berkurang atau masih kekal sama bilangannya ha, plastik yang mana yang akan berkurang tu cikgu kalau kita dah pakai tu mestilah akan berkurang jadi dia jadi... bahan ke alat oh itu bahan ya cikgu ya betul plastik okay. ialah bahan pembungkusan dia bukannya alat ha hmm. sebab saya kata tadi kan alat dia tak akan berkurang o okay. Okay. Ha, jadi kalau uh, Wani kata plastik tu alat, uh, habis guna je letak balik. Alright. Sekarang okay. baru saya faham cikgu. Okay. Kenapa Bagus. cikgu tanya soalan pertama dekat kawin cikgu? <laughs> tak apa. Sekarang saya dah tahu. Ya. Yeah. <laughs> saya memang sengaja. Okey. Tak apa cikgu. Okey. Uh, jadi sekejap ya. So, um, untuk bahan seperti yang kita kata tadi, hari ini kita ada belajar tiga bahagian iaitu bakery, confectionery dan kuih tradisional. Saya nak minta anak murid saya, siapa boleh senaraikan bahan yang paling kerap, yang paling selalu muncul bila kita memproses konfeksioneri. Siapa boleh tolong saya? Ha, siapa nak cuba? Tadi seronok gelakkan Kak Wani. <laughs> ha, siapa nak cuba jawab pula soalan cikgu? Ha, bahan untuk konfeksioneri. Eh, bakery. Maaf. Ain nak cuba Ain? Um, tepung berprotein tinggi. Lagi? Yang kerap kita jumpa? Selain daripada tu kita ada muffin, kita ada bun, kita ada pizza, kita ada donat. Apa lagi yang selain daripada tepung protein tinggi? Susu. Susu. Lagi? Um, mentega. Mentega. Hmm, tak sangat <laughs> tapi bolehlah. Ada jumpa sekali je. Okey, ataupun uh, Batrisya, nak tolong Ain. Apa lagi ada Batrisha? Yes, yes, um apa lagi hello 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 penaik okey hmm. betullah tu semua betul sebab kita ada empat produk jadi sebenarnya semua benda tu kita memang pakai ya yeah. okey semua bahan tu kita memang pakai okey um siapa uh, sebab confectionery senang kita memang buat satu produk uh, sebenarnya dua produk tapi kedua-duanya berasaskan coklat jadi uh, memanglah bahan utama dia ialah cok, uh, coklat Uh, kalau untuk alatan pula, apakah alatan yang berbeza yang ada pada modul kita yang tak ada pada modul lain? Siapa yang boleh bagi tahu saya? Alatan yang special yang ada pada modul 3. Uh, okay, so depan. ya nak cuba? Alatan yang special. Alatan yang special. Oh, lama tu cari jawapan tu. Ah, ha, tak apa. Eh. Kita faham bila cikgu tanya jadi macam saya lah tadi cikgu. Tiba-tiba cikgu tanya, oh tak ingat jawapan. Okey, kita nak tanya Izzah. Izzah, alatan apa lagi? Ah, ha, yang selalu baking ni mesti tahu alatan apa yang sering digunakan. Silakan Izzah. Uh, mixer? Mixer? Mixer ke mixer? Mixer. Mixer, betul. Mixer. Pengadun ni ha? Okey. Lagi? Lagi satu apa Iza? <laughs> Okey, nampaknya mereka semua nervous tu cikgu. Saya yes. faham. Saya okay, percaya. Okey, boleh tak saya nak teka cikgu? Alatan yes, lain kalau kita guna untuk membakar bakery tu, adakah kita gunakan oven? Betul. Ah, tu Ay. jawapannya. Ah, tengok muka-muka muka, kau muka, balik, muka, muka, muka yang kata, ala kenapa tak ingat, kenapa tak ingat. Okey. Okey ok uh, jadi uh, macam saya kata uh, ni contoh soalan yang kita boleh tanya contoh tak tahulah akan tanya ke tak kan tapi ni contoh soalan yang boleh tanya uh, siapa boleh jawab soalan pertama ni raja menunjukkan peralatan yang digunakan dalam penghasilan kari pak untuk traditional pilih dan tuliskan perkataan yang betul pada ruang jawapan siapa boleh tolong jawab soalan ini senang je kan nak cuba ha okey Izzah dah cuba tadi. Kak Wani nak pilih Aikal. Aikal. Aikal, cuba Aikal. Uh, bahan pertama ialah kuali. Eh, kuali? Maafkan saya, uh, bahan pertama ialah uh, mixer. Teruskan, teruskan. Okay, saya nanti kita nak Mixer, kuali. Ketiga. Ha, ha, teka yang ketiga. Ha, apa tu? Adakah itu sharpener? Ketiga ialah mesin pelapik. Ha. Betul ke? Betul ke? Betul ke? Oh, oh yes. okay. betul. Bagus Aika. Okey. Betul. Um mesin pengadun atau dalam bahasa Inggeris dia mixer, boleh kedua-duanya sebab mereka biasa dengan kedua-dua terma. Ni kuali dan mesin pelepe. Uh, mesin pelepe ni mungkin ada sekolah pernah jumpa, ada setengah sekolah tak jumpa. Sebab ada yang pakai yang bermotor punya. Mm -hmm. uh, tapi ni yang tangan lah manual. Okay. Okay, yang kedua, apa yang murid perlu berjaya lakukan selepas mempelajari modul tiga ni ialah mereka sepatutnya tahu fungsi alatan dia. Kenapa pakai sesuatu alatan? Okay, apa tujuan kita gunakan alatan? Okay. Pernyataan menunjukkan fungsi alatan yang terlibat dalam penghasilan PAU. Siapa tak kenal PAU? Wani kenal kan? Kenal cikgu. Macam mana cara masak dia? Saya tahu saya beli dari kedai, saya steam dia je cikgu. Betul lah tu. <laughs> Okey, lah, ini cara yang lebih terperinci mesti anak murid cikgu tahu. Ah, Okey, kita tanya mereka sekejap lagi. Siapa boleh tolong jawab soalan ini? Okey, ni siapa nak cuba? Kali -kali. Syamin, silakan. Okey, okay, silakan Syamin. Okey, yang pertama sekali ialah kain maslin. Yang kedua, cap penyukat. Yang ketiga, periuk pengukus. Okey, kita tengok. Okey, betul. Memang jelas Nah, ke, dah kerja dia mengukus, memanglah dia periuk pengukus. Mm -hmm. Kita tak akan bagi kerja mengukus dekat kuali. Yeah. itu memang jelaslah. Kalau salah tu kena piat telinga depan ni. <laughs> dah nama dia menyukat, memang kita guna jap penyukat. Pun sangat jelas. Cuma menutup doh semasa merehatkannya mungkin. Wani pernah dengar tak kain maslin sebelum ni? Kain maslin tak pernah cikgu. Ha, kain maslin ni memang uh, biasanya kalau orang yang dia, dalam pemprosesan makanan ni, ni sahabat baik juga lah ni. Uh -huh. Kalau kita buat uh, cincau, kita guna dia. Okay. Kalau kita nak tutup kita punya doh pun, kita pakai dia. Nanti kita nak kukus pun, kita tutup apa uh, penutup uh, pengukus tu, guna dia. Ni memang best friend lah ni. Hmm. Kalau boleh beli banyak-banyak. Alright, nanti Wani nak google apa tu kain maslin. Ya, yes, cuba cari. Tapi kalau tak jumpa beli je tudung bawal pun jadi. Ah, asalkan boleh cover cikgu. Ah, tak dia memang kain maslin jenis nipis. Oh, dia itu memang ala kain tudung maslin. bawal. Ah, ah okay, sebab baik. kalau tebal nanti tak lepas. Okey, habislah tudung mak saya lepas ni cikgu. Yang dah lama tak pakai tak salah. Okey. Jangan right. yang baru, habis nanti bertanda. Okey, soalan seterusnya berkaitan dengan penggunaan alatan. Selain daripada kita tanya macam tadi, senaraikan peralatan, Murid juga boleh ditanya tentang betul atau salah sesuatu pernyataan. Ya apa yang selalu masalahnya bila soalan betul atau salah ni ialah murid mungkin tersalah baca atau terlalu over confident, terlalu yakin. Jadi dia overlook perkataan-perkataan yang kadang-kadang lebih kurang atau mengelirukan. Jadi sangat penting. Sebenarnya kalau saya jumpa soalan betul, salah saya paling takut. Hmm. Sebab mereka perlu baca betul-betul. Jadi siapa boleh tolong saya jawab soalan ini? Siapa nak cuba? Ain nak cuba. Aine, silakan. Okey, Ain. Okey, yang pertama salah. Yang kedua betul. Ain, sila salah. baca statement Ain. <laughs> baca ayatnya Ain. Ha baca ayatnya. Periuk um, digunakan untuk mencairkan coklat. Salah. Um, kepingan marmar -mar digunakan untuk menyepuh coklat. Betul. Um, suhu coklat yang telah disepuh disukat menggunakan refractometer. Salah. Um, coklat diletakkan sebentar di dalam peti sejuk atau incubator um, untuk um, mengeraskannya. Betul. Kita tengok okay, betul ke. Mari kita lihat. Periuk digunakan untuk mencairkan coklat, betul salah ayatnya. Uh -huh. Kalau kita bukan guna periuk, apa kita gunakan untuk mencairkan coklat? double boil. Okey, periuk double boiler. Uh -huh. Okey. Kepingan marmar digunakan untuk menyepuh coklat, memang betul. Soalan saya, mengapa kita menyepuh di atas kepingan marmar? Siapa boleh tolong jawab? Kenapa Safu kita meletak di atas kepingan marmar? Syamin, kenapa Syamin? Saya um untuk bagi coklat tu sejuk. Dia punya takat suhu dia. Okey, betul sebab okay. kepingan marmar ni dia marble, marble hmm? kan batu kan sejuk je kan? Jadi uh, dia memang membantu untuk menurunkan suhu coklat dengan cepat. Okey suhu coklat yang telah di di sepa disukat menggunakan refraktometer memang betul salah okey yang ini untuk wani lagi uh -huh. kalau bukan guna refraktometer kita sukat suhu guna apa suhu ha saya tahu kalau suhu kita pakai termometer, cikgu. Sama juga. Memang termometer, tak ada benda lain dah. Cuma mungkin termometer oven lain, termometer badan yang dekat klinik tu lain. Ha, tapi memang termometer. Okay. Tak ada dah guna nama lain. Refractometer ni untuk lain. Okey. Siapa tahu refractometer kita guna untuk apa? Sukat apa? Refractometer? Haa. Bagi tahu dekat Wani. Batu Syah. Syah tahu. Okey, baik. But ah uh, digunakan untuk me menguji kepekatan uh, sesuatu benda contoh dia macam sos atau jam. Okey, bukan menguji menyukat mengukur. okey, tapi betul lah tu. Dia uh, tahu apa yang ada di situ. Ya. Yeah. Okay, bagus tahu sebenarnya Isha. perkataan tu je menyukat. Okey, menyukat atau mengukur. Okey, bagus baik. <laughs> Alright, akhir okay. sekali. Dan yang ini memang betul lah. Memang <tuk> kena setkan dulu dekat tempat yang sedikit sejuk. Bagus. Okay. Okay. Selain, selepas kita dah mengetahui fungsi segala alatan, kita kena sediakan bahan. Sebab macam yang kita sedia maklum, kita nak membuat sesuatu produk, menghasilkan produk. Jadi kalau kita tak sediakan bahan, macam mana kita nak buat produk kan? Betul. Jadi untuk menjaga... Sebab dia kata kat sini dengan sukatan yang betul. Dalam pemprosesan makanan ada dua alat yang paling glamour sangat penting dalam bengkel. Tu dia. Hmm. Okey. Soalan senang. Jadi cikgu bagi dekat Wani lagi. Oh, Okey. <laughs> Hari ni memang banyak Wani kena belajar. Okey, saya cuba cikgu. Okey, yang ni. Apa dia? Oh, sorry. Ah, yang, yang ini di belah kiri itu nama spesifiknya saya mungkin tidak tahu tapi namanya kita panggil dia penimbang. Betul. Betul, tak boleh boleh kira cikgu. Memang penimbang, cuma okay. dia digital tu je. Okey, tak ada tak ada nama lain. Okey. Uh, yang ni? Itu namanya a jug. Jug betul? Jug penyukat. Betul. Okey, baik. Itu Nak ambil ini 2 SPM dua. tak? Ah, boleh cikgu saya ambil balik lagi sekali cuba <laughs> mana tahu betul dapat A+ kan cikgu. InsyaAllah boleh. InsyaAllah. Okey, cikgu. Ini tiga, dua bahan yang penting selalu kita jumpa bila nak menyediakan bahan mentah. Dan sekarang ini, cikgu, sebelum kita teruskan dengan mengetahui bahan-bahan selanjutnya, kita nak bagi mereka di rumah berehat seketika. Dan anda jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM TV KPM Kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Winnie Kerry dalam subjek kita hari ini pemprosesan makanan. Ah khususnya kita belajar hari ini pemprosesan bakery, confectionery dan juga kuih tradisional. Okey jadi kita masih lagi bersama dengan Cikgu Nurumaiza ataupun Cikgu Mai dan enam murid dari dua sekolah yang berbeza kita ada sekolah SMK Datuk Muhammad Said dan SMK Puteri Titik Wangsa. Jadi jom Cikgu kita nak teruskan dengan pembelajaran kita ni. Dipersilakan. Okey terima kasih Wani. Tadi setelah murid tahu nak menyediakan bahan kita berada dekat step seterusnya itu amali pemprosesan dekat bengkel, murid akan buat amali dan cikgu akan ambil markah mereka untuk tujuan pentaksiran. Selain daripada itu, dalam soalan SPM juga kita akan tanya tentang langkah-langkah pemprosesan produk. Ni contoh soalan. Contoh. Okey. Kita ada bagi turutan langkah-langkah kerja yang tidak teratur dan murid perlu susun langkah-langkah kerja pada ruang jawapan yang diberi. Siapa boleh tolong saya jawab soalan ni? Siapa nak cuba lima markah? Ha, lima markah ni. Okey, okay. baik. Aikal. Okey, Aikal. Kita buat angkat tangan. <laughs> Okey, tak apa, tak apa. Okey, teruskan, Aikal. Uh, langkah pertama ialah menguli doh. Uh, langkah kedua ialah merehatkan doh. Ketiga adalah menimbang doh seberat 30 gram. Keempat ialah memasukkan inti dalam doh. Dan kelima adalah memeram doh. Okey, eh, kita tengok betul ke? Okay. C <coughs> D A E dan B. Betul. Okey, bagusnya lima markah. Hebat. Klaim markah daripada Cikgu Hazni ya. <laughs> Okey, untuk soalan ni coklat masih lagi pemprosesan tapi dalam bentuk yang berbeza kita bagi carta alih pula. Ah ha, kali ni murid kena lengkapkan dan kita dah bagi jawapan kat sini murid kena pilih siapa boleh jawab kali ni ha ini kita bagi Patricia tadi yang angkat tangan malu-malu dia angkat pelan-pelan je okey silakan Bat. silakan um, um mencairkan coklat lepas tu menyepuh coklat mencampurkan inti ke dalam coklat menuang coklat ke dalam acuan Menunjukkan coklat. Okey. Betul. Tahniah ba tiga markah. Sila klaim. Bagus Batusha. <laughs> Okey. Ini satu lagi contoh. Jadi pelbagai bentuk soalan kita boleh tanya. Dan ini baru dua contoh cikgu tunjukkan. Okey. So sekarang kita masuk dekat bahagian menilai produk. Penting untuk seseorang yang selepas dah buat produk dia memang kena nilai. Uh -huh. Kalau tak nanti sekarang... Tiba dia rasa, oh dah cantik dah ni. Tiba bila makan rasa, alamak tak sedap. Diri kita yang perlu nilai dulu betul cikgu? Ya, yeah, kita kena nilai dan kalau katakan kita bekerja dengan industri, memang uh -huh. ada satu uh, department ada satu jabatan yang memang dia akan nilai produk. Uh -huh. Bila dia rasa benda tu okey, mereka akan bagi pelanggan pula rasa untuk dapatkan feedback. Hmm. Ha, jadi memang sebenarnya menilai kualiti produk ni memang perlu. Untuk peringkat dalaman dulu, nak tengok jadi ke tak resepi ni. Uh -huh. Lepas tu buat ni okey ke tak, skill dah okey ke tak dan untuk peringkat uh, kepuasan pelanggan pun kita akan buat. Jadi kita akan gunakan uh, lima aspek. Ni hari tu Cikgu Aslina dah sebutkan a uh, pakai empat deria. Okay. Jadi kita dah tahu uh, kriteria produk kita berkualiti dan tak berkualiti kita kena tahu kedua-duanya. Uh, jika tak tak berkualiti kita kena pasti punca dia kenapa. Mm -hmm. Sebab kalau tak sampai sudah kita tak tahu cara nak baiki produk tu mana silap. Okey. Okay. Ni contoh soalan yang boleh ditanya, contoh sahaja. Okey, tak terhad kepada bentuk ini. Siapa boleh tolong jawab soalan ni? Okey, boleh tak Kak Wani nak minta teh soyaan? Ah, memang okay. dia angkat tangan. Pandai Wani. Alright, silakan. Untuk rupa yang berkualiti ialah warna kuning keemasan sekata. Untuk tekstur yang berkualiti ialah garing. Untuk rupa yang tidak berkualiti ialah kelim tidak rapat. Untuk tekstur tidak berkualiti ialah inti tidak padat. Okey, inti tidak padat. Kenapa? Alright. Okay. Apa oh, markah? Jadi kalau hari itu Wani ada merasa karipap oksigen, mm -hmm. berkualiti ke tak berkualiti sebenarnya? Mm, bagi saya tidak berkualiti lah cikgu. Memang betul. <laughs> kalau rasa karipap oksigen tak berkualiti. Orang tu kena belajar lagi isi inti. Ni kalau pap dia klaim tak rapat yang tengah nge macam kere eh kere macam kerang uh, busuk tu pun tak berkualiti. Kena okay. belajar claim. Cikgu macam mana pula kalau makanan tu rupa dia cantik? Betul cikgu tapi sekali rasa tak sedap. Macam mana tu cikgu? Ah tu kata kita ada empat aspek. Mm -hmm. Jadi sepatutnya produk yang berkualiti dia memenuhi semua kriteria yang berkualiti. Kena patuhi empat itu. Ya, bergantung pada jenis produk. Jadi uh -huh. sepatutnya kalau macam Wani kata, rupa dah lawa. Uh -huh. Tiba rasa... <coughs> Maksudnya, hmm. Maknanya belum lepas lagi. Memang perlu yeah. baiki lagi. Kadang-kadang ada makanan yang rupanya tak lawa tapi sedap cikgu. Ah, tapi tak boleh juga sebab bila pelanggan membeli, kita akan menjamu dengan mata dulu sebelum yeah. dengan tekak. Itu namanya tak? first impression. Ya, yeah, betul. Jadi sebab tu penting untuk semua aspek tu dikuasai. Ya. Yeah. Ah, Okey, pakai. Okay. Bagus so Eh, hari ini banyak puji Kak Wani pula. Alah, cikgu. Ah, Alah, yang ala murid-murid cikgu, pun, cikgu pun Semua pandai. Yang orang tu pun bagus, jangan risau. Ah, Okey. Okey, selepas produk dah jadi, dah melakukan penilaian, mereka perlu membungkus. Macam saya kata tadi, um, kita bukan macam catering. Catering, lepas dah masak, dia akan hidang. Mm -hmm. Pemprosesan makanan, lepas kita dah hasilkan produk, kita akan bungkus, kita akan simpan dan kita akan jual. Maksudnya, dia bukan benda yang berlaku sekaligus. Okey. Mm -hmm. Ah, ha, sebab tu biasanya kita tengok yang pemprosesan makanan. Tadi kita ada saya tengok yang klip yang masa kita rehat tadi. Yeah. Ada kerja nombor empat tak? silap saya te uh, teknologi, pakar teknologi makanan. Ah, ha, sebenarnya inilah contoh uh, mereka yang bakal jadi pakar teknologi makanan kalau mereka nak. Yeah. Ah, ha, jadi selepas mereka menghasilkan produk, mereka perlu membungkusnya. Mm -hmm. Okey, Jadi mereka perlu tahu menggunakan bahan yang betul dan kaedah yang betul. Okay. Uh, saya sebenarnya terlupa, saya sepatutnya uh, bercadang malam tadi, dah plan-plan dah dengan murid. Nanti saya letak gambar kotak lah, gambar apa, <laughs> tapi saya terlupa. Okey, ah. tak apa cikgu. <laughs> Jadi ini contoh soalan yang boleh ditanya juga. Okey, gambar rajah tu menunjukkan karipap yang dibungkus dengan bekas polietilen. Mm -hmm. Okey, uh, Soalan yang senang je. Pilih dan tuliskan ciri-ciri bahan pembungkusan tersebut dan kita dah bantu dengan jawapan di atas. Siapa boleh tolong jawab soalan ni? Siapa nak jawab? Ah, Syamin. Okay. Bagi Syamin pula jawab. Okey, saya nak jawab. Ah, ciri-ciri tersebut dia ialah murah, ringan, tersayia tapi ah di samping itu ada juga tahan tindak balas kimia. Oh betul. Mm -mm. Saya memang sediakan satu ciri yang uh, spare. Ya. Yeah. Sebab uh, memang saya sediakan jawapan uh, terlebih kalau ada murid yang lebih ingat ciri yang lebih uh, yang lagi satu lebih daripada yang lain. Ya. Yeah. Okey, jadi sebenarnya memang ada empat jawapan. Tania Syamin sebab k ingat keempat-empat ciri. Okey. Okay. sebenarnya kita boleh tengok daripada rajah ni sendiri. Bekas plastik memanglah dia akan ringan kan? Betul. Ah, uh, telus cahaya. Uh, tapi rapuh ni macam mana? Kenapa dia tak rapuh? Siapa boleh bagi contoh pembungkusan yang rapuh? Okey, Aikal, cuba Aikal. Pembungkusan yang rapuh, bahasa Inggeris dia fragile. <laughs> Macam mana tu? Uh, seperti botol plastik dan kaca. Botol apa? Seperti botol plastik dan kaca. Botol plastik, plastik. rapuh ke, Haikal? Aikal pasti plastik rapuh ke? <laughs> uh, kalau saya baling botol plastik dekat Aikal, pecah tak botol plastik? <laughs> Okey, Cikgu kena cuba baling dulu Cikgu. <laughs> Okey, Cikgu nak tanya kalau macam uh, kita guna uh, Kertas macam yang selalu orang bungkus makanan tu elok tak sebenarnya cikgu? Ya, boleh. Memang kadang-kadang kita boleh bungka, menggunakan kertas sebagai bahan pembungkusan. Memang sebenarnya kertas adalah salah satu bahan pembungkusan. Kita selalu sebenarnya jumpa kertas cuma dia muncul dalam pelbagai bentuk. Mm -hmm. Dekat pizza dia muncul dalam bentuk kotak. Kalau kita beli donat kadang-kadang dia muncul dalam bentuk beg kertas. Ya. Yeah. Kalau kita beli coklat, sebenarnya dia adalah kertas yang berlamina. Ha. Berlamina tu maksudnya dia berlapis. Ah kertas ni kalau dalam pembungkusan dia muncul dalam pelbagai bentuk. Faham? Ah. Okey. Maksudnya, maksudnya boleh makan cikgu? Ha? Bolehlah, boleh lah maksudnya kan. Boleh. Biasanya okay. orang guna untuk makanan bergoreng kan. Uh -huh. Sebab dia nak serap minyak. Ya betul. Ah lama-lama sikit kertas tu pun terkoyak cikgu sebab minyak tu semua dah diserap. <laughs> hmm tapi dah kuranglah minyak kat makanan. <laughs> ya betul. Okey, seterusnya. Okey, tadi dah tahu bahan, ciri-ciri bahan. Sekarang kita tengok pula cara untuk membungkus produk. Okey, gambar rajah ni, gambar rajah membungkus roti ban dalam plastik. Ah ni plastik yang tadilah yang saya beli untuk Wani bungkus tadi. Hmm. Okey. So siapa boleh tolong jawab soalan ni? Boleh Kak Wani minta Iza? Oh, boleh. <laughs> Pun boleh. Uh, pertama masukkan roti ke dalam plastik. Dua, mengemaskan kedudukan plastik. Ketiga, melaraskan suhu pemateri. Ke keempat, menek menekan pemateri. Kelima, melepaskan pemateri selepas lampu padam. Okey. Okey, betul. Betul. Bahasa Lima markah sisa. klaim dari saya nanti. <laughs> Okey, maksudnya dah pandai bungkuslah ni. Saya boleh harapkan mereka untuk bungkus. Dah setahun buat amali kan? Ya. Yeah. Okey, selepas dah bungkus, kena simpan. Sebab takkan produk tu kita nak biarkan je dekat luar. Nanti mm -hmm. sekarang, datang pula sahabat kita yang lain yang mengambilnya. Ya. Yeah. Ah, sahabat yang berkaki kimpat, yang bermuncung. Okey? Okey. Um, untuk menyimpan makanan, kita kena simpan pada tempat yang betul. Okey, dalam rajah ni, sebenarnya rajah ni panjang lagi. Mm -hmm. Tapi nanti sekarang tak muat. <laughs> Jadi, uh, kita tengok, zon bahaya ialah lebih kurang daripada 60 hingga lebih kurang uh, 8 darjah celcius atau 7 ni. Okey? 60 hingga ini adalah suhu kegemaran mikroorganisma. Ah ha, okay. dia aktif waktu tu nampak tu dia main bola tapi bila 60 tu dia dah paru-paru dah nak pingsan dah panas. Mm -hmm. Sebenarnya mikroorganisma sama macam manusia. Ada suhu kita aktif, ada suhu kita rasa mengantuk kita tidurlah. Betul. Jadi suhu yang dia rasa syok nak tidur ialah lebih kurang ni, 8 hinggalah kosong. Mm -hmm. Dia suka tidur. Kalau kita bagi lagi bawah suhu pembeku, lagi dia memang tidur sampai dah kita kejutkan dia. Tidur selamanya. <laughs> Belum tidur selamanya. Okey, ha, sementara. Dia, dia tidur je selagi kita tak bangunkan. Okey. Kenapa saya tak ambil yang suhu atas ni? Sebab ini bukan suhu menyimpan. Ini adalah suhu kita memasak. Ha, jadi kita cerita suhu menyimpan je daripada lebih kurang 7 hingga um, sini sampai kosong je tapi sebenarnya sampai negatif 18. Baik. Okey. Ini soalan mudah aja sebab cikgu pun nak tanya lebih-lebih takut nanti kalau salah tanya. Okey, nyatakan tempat penyimpanan yang betul bagi produk-produk berikut. Siapa boleh jawab? Tiga ni je. Kalau sik silap, silap tanya Wani, Wani boleh jawab. Ha, saya <laughs> mi, nak minta murid cikgu lah cikgu. Ha, kita tanya Tek Soyan. Okey, Soyan jawabkan untuk Kak Wani? Tolong Kak Wani. Untuk muffin ialah suhu bilik. Untuk coklat acuan pun suhu bilik untuk karipa bila peti beku. Okey, betul. Senang kan soalan Tiga ini? kan? Tiga markah. Ya. Yeah. Okey. Okey, dan seterusnya ini akhir sekali. Mm -hmm. Disebabkan mereka memang di uh, di ramal yang dicadangkan dihasratkan oleh kerajaan untuk menjadi seorang usahawan. Mm -hmm. Jadi sangatlah penting lepas dah buat produk, mereka kena pandai mengira kos. Sebab kalau mereka berniaga tanpa mengetahui kos yang mereka keluarkan, kita takut akhirnya mereka akan mengalami kerugian. Ya, betul. Jadi penting untuk mereka tahu uh, cara untuk mengira kos. Dekat sini ada lima kos yang asas. Rumus yang sangat asas yang murid kena kuasai. Dan inilah yang memang mereka kira setiap kali mereka melakukan amali. Mm -hmm. Okey tapi ada juga kos-kos lain tapi saya minta untuk murid tanya pada murid tanya pada guru-guru di sekolah masing-masing sebab sebenarnya ada banyak tips dan trik yang cikgu mereka simpan dalam poket okey okay. tapi saya bagi kat sini lima yang asas ni contoh soalan yang boleh ditanya okey jadual menunjukkan kos untuk menghasilkan 100 biji muffin kos projek ialah 110 kos bahan mentah 55 kos overhead 25 Berdasarkan maklumat hitungkan kos upah harga jualan sebiji muffin dan jumlah keuntungan. Okey, kita tengok untuk kos upah dahulu. Ni saya je ajalah saya tak tanya sebab nanti kang ambil masa pula nak menekan. Baik. Okey, daripada maklumat yang diberi, kita dah ada kos projek 110, kita ada kos bahan 55, kita ada kos overhead 25. Jadi kita nak guna rumus yang mana? Kita ubah suai rumus kos projek sama dengan kos bahan tambah oh. ada salah ah, ke ni tersalah ni ah, saya tak tahu kos-kos overhead ni kenapa kos-kos <laughs> dua kali kos overhead okay. dan kos upah <laughs> okey so dekat sini kita ubah di kedudukan ini kita dah belajar daripada matematik dah lama dah kan <laughs> daripada darjah-darjah dah belajar jadi kita akan dapat rumus akhir dia ialah kos upah sama dengan kos projek tolak dalam kurungan kos bahan tambah Kos overhead tutup kurungan. Okay. Kenapa cikgu beria buat anak panah ni? Cikgu nak bagi tahu ni semua anak murid cikgu yang dulu-dululah. Ya. Yeah. Biasanya mereka akan buat ayat atas ayat matematik tak sama dengan ayat bawah. Ayat atas dia lain, ayat bawah dia lain. Uh -huh. Jadi cikgu nak tunjuk bila kata tanda sama dengan ayat atas mesti sama dengan ayat bawah. Cost project 110. Tolak tolak kos kurungan kurungan kos bahan kos bahan tambah tambah kos overhead kos overhead tutup kurungan tutup kurungan mesti sama ayat matematik dia mm -hmm. lepas tu tambahlah kita selesaikan kita dapat jawapan dia 30 ada masalah tak dengan cara ini ha murid semua ada masalah ke atau semua okey ha, tapi jelas, kita saya. nak simpan dulu pertanyaan mereka kalau mereka ada soalan nak tanyakan kepada cikgu sebab sekarang ni kita nak bagi mereka berehat seketika dan anda di rumah jangan ke mana-mana kembali bersama saya dalam sukses SPM 2021 sebentar saja lagi. Dide TV KPM Dide TV KPM Bertemu kembali bersama saya Wani Keri dalam sukses SPM 2021 dalam subjek yang sangat menarik pemprosesan makanan bersama dengan Cikgu Mai kita dan enam anak murid Cikgu Mai pada hari ini. Jadi jom Cikgu kita nak sambung sedikit saja lagi dengan dalam topik ini. Silakan. Okey, terima kasih Wani. Okey, tadi kita dah selesaikan tentang kos upah soalan A. Sekarang kita akan pergi kepada soalan B iaitu harga jualan sebiji muffin. Harga jualan kita... Um, kita harga jualan sebiji ialah harga jualan keseluruhan kita bahagikan bilangan produk. Mana kita dapat bilangan produk? Daripada sini, daripada soalan. Uh -huh. Okey. Jadi uh, sebelum kita boleh kira harga jualan bahagi bilangan produk, kita kira dulu harga jualan. Berdasarkan rumus yang dah bagi kat depan tadi, kos projek tambah kos projek tambah peratus keuntungan sama dengan 110, ini kita ambil daripada 45 ini daripada soalan. Sekejap. Uh -huh. Ini 45%. Peratus. 45% peratus, dia adalah 45 per 100. Ya. Ha, itu in case lah. Murid selalu keliru. 45% peratus, macam mana? Berapa? Ada yang tambah 45 je. Ha. Ini anak murid saya dulu-dululah. Ada yang tambah 45 je. Suka tiga lah. Okay. Tapi sebenarnya 45% peratus, maksudnya ialah 45 per 100. Okey. Saya so dekat sini kita masukkan rumus 45/100. per 100. Jadi kalau tekan kalkulator saya kata tekan je sebiji sebiji 110 tambah kurungan 110 darab 45 per ataupun bahagi 100 tutup kurungan memang ni jawapan yang murid akan dapat. Ya, senang ha. je sebenarnya cikgu. Senang. Yang penting rumus asas kena ingat, tekan kalkulator mm -hmm. jangan mengelak. Okey. Okey, sekarang kita dah dapat harga jualan untuk 100 biji. Soalan kita tadi dia kata nak harga jualan sebiji dan kita dah ada rumus, harga jualan sebiji uh, sebiji ialah sama dengan harga jualan bagi bilangan produk. Jadi kita turun kat sini, harga jualan sebiji sama dengan 159.5 bahagi 100. Kalau tekan kalkulator memang kita akan dapat 1.595. Mm Tapi Uh, memadai murid ambil dua titik perpuluhan yang depan sahaja. Okey. Ah uh, tak payah fikir pembenang belakang, kita ambil yang dua titik perpuluhan sahaja sebab uh, kita punya nilai RM pun dekat sekolah dekat Malaysia pun uh -huh. memang dua titik perpuluhan. RM2.99, RM3.99. <laughs> Okey. Jadi kita ambil dua titik perpuluhan dah memadai. Alright. Okey, dan soalan yang terakhir. Okey. Menggunakan maklumat sebelum ini kos projek ialah 159.5 okey a uh, kita gunakan rumus harga jualan sama dengan kos projek tambah untung kita ubah suai dia pindahkan kedudukan jadi jumlah keuntungan sama dengan harga jualan tolak kos projek jadi 159.5 tolak 110 sama dengan 49.5 semudah itu pengiraan kos. Ya jadi keuntungan yang diperoleh adalah RM49.50. Ya untuk 100 biji muffin. Hmm. Ha. Okey. Jadi ini sahaja yang perlu murid kuasai uh -huh. dalam aa, masa mereka belajar pemprosesan makanan semasa terutamanya semasa menjalankan amali. Ya. Okey okay, Cikgu, nampaknya kita dah buat dari soalan-soalan yang mudah sampai lah soalan yang sukar. Jadi Kak Wani nak tanya, murid-murid atas macam mana? Setakat ni faham tak apa yang diajarkan oleh Cikgu Mai? Ah, dah boleh dapat A+ e dah lepas ni? Yakin? Amin. <laughs> InsyaAllah. Amin, kita amin. doakan mereka. Jadi Cikgu, memandangkan kita masih ada lagi masa ni kan. Kak Wani nak tanyalah anak murid Cikgu semua ni. Siapa yang tadi berkata nak jadi usahawan, silang angkat tangan. Ah. Ha. Siapa tu Aikal dan juga Iza. Okey kita nak tanyalah Iza agak-agak perniagaan apa yang Iza nak ceburi nanti bila dah habis sekolah. Cuba kongsi dengan kita orang. Uh, muffin uh. uh, bakery. Bakery. Ah, bakery agak-agak kek apa tu? Nak juga tahu mana tu Kak Wani boleh order ke nanti? Ah, uh, macam muffin. Bakery seperti yang cikgu tunjukkan di awal slide tadi ya. Okey dan Aikal pula macam mana Aikal? Sama seperti Izzah. Sama seperti Izah. Okey, sama boleh. Tapi jangan buka kedai sebelah Izah ya. Nanti bergaduh pula orang berdua tu kan, cikgu. Okey, baiklah kita dah tanya mereka. Rata-rata mereka nak menceburi bidang pemprosesan makanan lah semestinya. Lagi-lagi dalam bakery, confectionery dan kuih tradisional. Jadi cikgu, um, macam cikgu kata untuk bahagian ni, ada lima rumus yang perlu mereka ketahui. Adakah lima-lima ini akan diberikan dalam peperiksaan ataupun mereka harus menghafal? Hafal. kalau mereka, perlu menghafal apa cara mudahnya cikgu? Ah uh, mereka memang kena hafal. Sebenarnya lima rumus asas ni mereka memang selalu jumpa setiap kali mereka menjalankan amali. Uh -huh. uh, sebabnya setiap kali uh, macam saya katakan 88 uh, standard kandungan tadi kita buat, uh, standard pembelajaran tadi, uh, memang kita uh, eh, standard kandungan. Ah uh, memang kita, uh, mereka akan lalu semua ni. Uh -huh. Jadi memang mereka kena buat pengiraan kos. Ha, jadi memang mereka jumpa uh, lima rumus yang biasa tu yang asas tu tapi uh, untuk dalam situasi lain uh, mereka perlu juga tahu rumus-rumus lain tapi itu sebenarnya olahan juga sebenarnya daripada rumus asal tu. Mm -hmm. Rumus asas tu dah cukup tapi mungkin ada situasi-situasi lain dalam dunia sebenar mm -hmm. mereka memerlukan kepada rumus lain yang tapi sebenarnya lebih kurang je. Ya, senang kata kita boleh kata uh, mereka boleh menggunakan rumus apa-apa cara sekalipun asalkan mereka boleh ingat dengan mudah. Ya. Okey, cikgu dan lain sekali saya nak tanyalah mungkin mereka yang sedang menyaksikan kita di rumah ini uh, tak tak mengambil lagi subjek ini dan mungkin mereka rasa nak ambil lah subjek ini. Jadi mungkin eh. mereka nak tanya cikgu macam mana mereka boleh belajar dan masuk dalam aliran subjek MPV ni cikgu. Okey, terima kasih Waini. Um, Untuk uh, mereka yang berminat untuk mengambil mata pelajaran vokasional, uh, sebenarnya mata pelajaran vokasional ini ada 22 mata pelajaran. Mm -hmm. Tapi untuk pemprosesan makanan ini sebenarnya uh, tak, banyak pilih, uh, tak banyak sekolah yang ada. Macam di Kuala Lumpur ada dua. Mm -hmm. Di Selangor ada dua juga kalau tak salah saya. Uh, kalau di Pahang, uh, kalau tak salah saya ada lima. Di Johor ada enam. Jadi bergantung pada negeri masing-masing. Mm -hmm. Kalau berminat pastikan anda memilih untuk pemprosesan makanan. Ab mata pelajaran vokasional pemprosesan makanan di sekolah yang berhampiran. Mereka boleh bertukar sekolah untuk masuk ke subjek MPV yang mereka minat. Ya, itu dia kalau anda di rumah tertanya-tanya macam mana nak ambil subjek ini. Ha, bolehlah ikut cara yang Cikgu Mai kata tadi dan sekarang Cikgu akhir sekali Wani nak minta Cikgu untuk berikan pesanan Cikgulah kepada anak murid di atas talian dan juga mereka di rumah ataupun dari sekolah Cikgu yang sedang menonton ni. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih. Um, seperti yang kita sedia maklum, uh, subjek pemprosesan makanan ini memang amali. Walaupun mungkin ada markah daripada amali dan mungkin ada markah yang bertulis, adalah penting untuk murid buat semua amali yang mereka pelajari sebab pengalaman ni sedikit sebanyak membantu mereka menjawab soalan. Seperti yang Wani nampak tadi, soalan dia semua berkaitan dengan apa yang mereka buat di bengkel. Yeah. Jadi kalau boleh pastikan anda semua hadir ke sekolah Jalankan semua amali, dapatkan markah sebaik mungkin dan gunakan pengalaman anda buat amali untuk mudahkan anda menjawab soalan peperiksaan nanti. Ya, itu dia pesanan daripada Cikgu Mai kita selaku guru MPV pemprosesan makanan. Terima kasih Wani akan kepada Cikgu Mai. Itu dan juga ni. enam murid, kita ada Muhammad Aikal dari SMK Datuk Muhammad Said, kita ada Teh Soyan Batrisha Afrina, Nurul Ain Atika, Syamin Farisha dan Nurul Izzah. Kak Wani doakan agar anda berjaya mencapai markah yang cemerlang dan dapat mencapai cita-cita yang anda ingini. Ah, kerana apa? Usaha itu tangga kejayaan. Jadi jangan pernah berhenti berusaha dan teruskan uh, buat apa yang anda rasa boleh gapai cita-cita dan impian anda. Alright. Jadi sekian sahaja dari saya Wani Keri. Kita jumpa lagi pada masa akan datang hanya dalam sukses SPM 2021. Bye bye. Assalamualaikum. Didik TV KPM. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Muhammad Zairi bin Mat Nasrudun, guru MPV Pemprosesan Makanan, SMK Jengka Pusat 2, Maran Pahang dan rakan guru kepada Cikgu Nur Maizah. Harapan saya kepada anak-anak didik MPV Pemprosesan Makanan, SMK Jengka Pusat 2, semoga berjaya dengan cemerlang SPM 2021. Sentiasa amalkan satu S sedia, A awal T tumpuan U pulang kaji SPM 2021. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Puan Noraiza binti Hamid, mama kepada Nurul Ain Azikah binti Ahmad Yusni yang bersekolah di SMK Puteri Titiwangsa Kuala Lumpur. Nanti ingin mengucapkan all the best kepada anak-unti dan semua student yang akan mengambil peperiksaan SPM pada tahun ini. Unti berharap agar anda semua tidak berputus asa dan bersemangat walaupun belajar dari rumah. Unti mendoakan agar anda semua berjaya dengan cemerlang di dunia dan di akhirat.